lah handphone Realme X2 Pro. Prosesor dia 855+ Snapdragon tau. Hebat, tak lag. Image dia cantik. Mungkin pun ha, puas hati. Dia hybrid zoom 20 kali. Wow. Tu dia. Nala. Gambar pun cantik. Not bad lah. Aku lupa charge lah Realme X2 Pro aku ni. Nasib baik dia ada 50W Super Volt Flash Charge. Pula aku boleh dapatkan charge ni 60% dalam masa 15 minit je. Yeay. Sini. Hati dah. Sini. 855 plus snap. Tiger. Ih, aku lupa cas lah. Lupa cah lah handphone ni. Handphone yang nasib baik handphone. Tengok ni. Ayolah dia jatuh pula. Main-main ni. Mak, aku lupa cah lah handphone Realme X2 Pro aku ni. Nasib baik dia ada 50W Super Volt